What's up everybody, this is your boy here, Daniel Chiang. Dan kita bertemu lagi dalam segmen Okay guys, so hari ni kita akan jawab soalan daripada you guys pengguna AIS Selangor. Tapi Daniel bukan keseorangan of course. Daniel akan jemput Azida Alidin. Woo! Ketua Jabatan Perkhidmatan Pengambilan Pelanggan. Thank you so much Azida sebab sudi bersama dengan kita orang pada hari ni. Sama-sama. Okay Azida, pelanggan kita nak tahu kenapa tak dapat bil AIS setiap bulan? Kalau nak tahu, memang nak tahu ni. AIS Selangor akan menghantar bil air kepada pelanggan dengan dua cara, iaitu secara fizikal ataupun bagi pelanggan yang telah mendaftar e-bil dengan AIS Selangor, mereka akan menerima bil air secara digital iaitu menerusi email ataupun aplikasi WhatsApp. Oh, WhatsApp pun boleh? Ya. Bagi kaedah fizikal, pelanggan akan menerima bil air melalui pos setiap 2 bulan. Meskipun pelanggan menerima 2 bil serentak dalam satu sampul, namun begitu bacaan meter dijalankan setiap bulan. Kalau macam tu, pelanggan kita diberikan tempoh untuk bayar bil kan? Ah, betul tu. Oh. Pelanggan akan diberi tempoh selama 30 hari dari tarikh bil dihantar untuk membuat bayaran. Jika bayaran masih tidak dibuat selepas tempoh 30 hari ini tamat, notis pemotongan bekalan air akan dikeluarkan kepada pelanggan. Untuk memastikan bekalan air yang berterusan, anda perlu membuat pembayaran dalam tempoh 14 hari selepas tarikh notis pemotongan. Okeylah, kalau 14 hari itu maksudnya sempat lagi lah kan. Maksudnya AIS Selangor takkanlah suka-suka potong air orang kan? Betul tu Daniel. Okay. Buat pengetahuan semua, AIS Selangor tidak akan memotong bekalan air tanpa mematuhi peruntukan undang-undang seperti yang termaktub di dalam Akta Industri Pembekalan Air 2006. Sekiranya anda mahu menerima bil air setiap bulan bagi mengelakkan daripada mempunyai tunggakan, anda boleh memilih kaedah digital iaitu mendaftar dengan e-bil dan menerima bil air sama ada melalui email atau aplikasi WhatsApp pada setiap bulan. Pendaftaran e-bil boleh dibuat di update.aiselangor.com. You guys tunggu apa lagi? Jom kita daftar e-bil sekarang sebab lagi senang kan? Lagi mudah. And of course Azida, thank you so much sebab sudi bersama dengan saya pada hari ini and atas semua perkongsian tadi. Alright, there you have it guys. Soalan yang korang tanyakan sudah pun dijawab dalam segmen You Ask, We Answer AIS Selangor. Until kita berjumpa lagi, ingat ya, setiap titis bermakna. Jumpa lagi!